Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam channel saya. Masih dalam hari sama juga, iaitu 5 Februari 2024 Masihi, bersama dengan sudah bertukar lah. Sebab sekarang ni dah pukul 7.30 minit malas. Jadi maghrib dari 7.25 ke 23, 24 dah lebih kurang. Jadi sekarang ni sudah bertukarlah tarikh Hijriah, sudah berubah kepada 25 Rejab 1445 Hijriah. Okey, untuk sesi video daily report 5 Februari 2023 Masihi bersamaan dengan 24 Rejab 1445 Hijriah. Tapi nak cerita sikit semalam lah. Sebelum tu tarikh Hijriah, tarikh Masihi berubah pada 12 dah mahal dah. Okey, jadi sebelum mana termasuklah sikit daripada 4 Februari lah termasuklah. Malam tadi. Okey, malam tadi saya selepas semaya maghrib di surau, saya terus bertolak daripada surau tu, surau pada buah madrasah pada buah tu, terus ke Jertih untuk dibuka lah. Jadi ada buka. Kalau buka saya buat review tadi, saya pergi saya beli tadi, bukan beli mana tadi, yang tadi satu lagi. Warna apa? Plastik dia tu warna hitam. Tadi warna plastik warna hijau video tadi tu, saya pergi dengan Fikri pada petang ni. Okey, saya beli buka tu, lepas tu saya beli KitKat lah. Gosi Facai punya KitKat dia ada big. Saya beli dua. Sebab dua variasi warna. Lepas tu bagi mini burger. Lepas tu jenis macam gula-gula, jelly, mini burger ke apa semua lah. Ada mini burger. Dan tak jugalah naik pusing-pusing atas jalan Jetih tu. Lepas tu terus apa pula juga. Kedai nak tutup lagi, jaya nak tutup lagi. Dah 9.30 tu saya terus bertolak balik lah. Bertolak balik tu singgah kedai Fikri. Minum-minum air apa semua, duduk buah macam-macam lah. Sembang-sembang lah. Pukul 12. Lepas pada 12, 12.30 balik. 12.30 tu saya terus balik, bertolak balik. Balik tu saya tidur lah. Tidur dalam pukul 11. Sebab agak sudah dalam pukul berapa tiga, kau kita lah dia 3.30 lebih kurang. Ada edit video, download balik video, download video, upload video macam-macam lah. Upload juga lepas tu download video pun dia. Lepas tu tidur lah dari pukul berapa, pukul 10, pukul 3.30 tu tidur lah. Tidur tu bangun pula dari pukul 6.50, bangun mandi-mandi semaya, bangun mandi-mandi semaya subuh. Sambut tidur balik, bangun pula pada pukul 8.24. Lepas tu bangun tu bersiap-siap terus pergi ke kedai Fikri. Pergi kedai Fikri tu macam-macam lah, main kedai Fikri bina tu. Lepas tu dia suruh pergi ambil batu rumah ABN, ambil batu 100 biji. Lepas tu bubur-bubur dah kuning tinggal situ. Tengah hari tu ada pukul berapa? Pukul 1 tu. Pukul 1 soal orang bayi lahur masa tu. Dekat-dekat orang bayi lahur tu, dia ambil batu atas rumah dia. Benda-benda tu pergi ke Jetih beli barang lah. Dia nak beli barang kedai, dia jual minyak. Minyak petrol untuk jual lah. Saya pun ambil kesempatan lah beli buket hak tadi. Hak warna hijau hak saya review tadi. Okay, lepas tu. lepas siap-siap belakang beli-beli semua barang tu. Habis barang hak siap-siap tu, kami beli nasi. Beli nasi kat Jetih tu. Nasi buku, lepas tu balik. Kalau dah balik tu, saya makan dan sempat makan nasi rumah dia. Lepas tu saya pun terus balik lah dalam pukul 3. Sampai rumah dah 3.40. Sampai rumah 3.40, 3.40 petang tu. Mana petang tu saya pun terus mandi-mandi, semaya lahur. Lepas semaya lahur tu
Saya tidur bangun pula dalam 5 5 apa ni 5 setengah. Bangun 5 setengah, lepas tu saya pun buat persiapan apa tu, sampai pergi ke rumah kak long saya. Saya pun buat review video tadi untuk sampai ke baby baru. Dia ujung ujung bulan lepas dia beranak. Before tu ada bulan November lah, dalam ujung-ujung bulan November tu. Anak Fazri, anak Muhammad Fazri. Orang kapun ni kot, tapi rumah dia duduk di tamir perumahan di Cina ni, pasakan ni. Sepadan dengan masing. Lepas tu, pasakan dia luar. Lepas tu dia, rumah nenek di sini, muka rumah nenek, rumah mak di sini ya. Lepas tu saya, lepas saya arabi tu, saya pun terus bagi di dalam anak saudara saya, pasal satu, salah satu big hot kicker tu ya. Sebab anak saudara saya tu, Muhammad Syahrir tu, dia dapat apa, dapat pelajar macam mana, tempat kedua. Bahagian kafa. Lepas tu saya pun, lepas pada tu saya terus pergi ke mana, ke rumah Fazri tadi. Terus sampai kepada budak tu lah. Kepada dia. Pasal dia baru dapat anak ya. 2 bulan lebih, 2 bulan setengah lah anak dia. Lebih kurang 2 bulan setengah lah. Lebih baru tu. Lepas tu saya pun pergi rumah rumah Fikri tu, kedai Fikri tu, minum-minum petai, lepas tu balik. Orang tu baca tarawih ingat dia nak maghrib tu, saya tu balik lah. Selepas rumah tu dah balik maghrib, lepas tu saya buat video, okay. Saya pun nak mandi, nak main maghrib lah, okay. Saya tu sekadar itu saja untuk sesi video daily report kita pada hari ini. Assalamualaikum, jumpa lagi, bye.